Hai korang! Lama rasanya kita tak nampak Shima Anwar dekat TV kan? Lepas kahwin, Shima memang terus fokus pada family beliau je. Tambahan pula, Shima ketika itu bunting pelamin. By the way, Super Mom dan Hot Mom, itulah gelaran yang para peminat gelar Shima Anwar. Kalau korang follow Instagram Shima Anwar, korang tentunya tahu Shima buat semua benda sendiri dekat rumah dia tu. Tambahan pula, Shima memang bukan jenis yang boleh duduk diam. Ada je projek dan aktiviti yang beliau akan buat dekat rumah. Macam hari tu, rasanya ramai tahu yang Shima ada buat bisnes laksam. Laksam bis tu memang dapat sambutan yang sangat baik. Macam baru-baru ni pula, laman Instagram Shima Anwar jadi tumpuan apabila beliau upload beberapa video yang menunjukkan beliau sedang mengubah suai rumah. Dari cat dinding sampai pokok depan rumah pun Shima trim sendiri tau. Nampak gaya, beliau memang macam dah biasa dan tak kisah buat kerja lasak macam tu kan? Sememangnya layak digelar Super Mom. Untung suami Shima. Menerusi ruang komen, rata-ratanya memang macam Pinky juga. Kagum dengan kerajinan Shima. Secara keseluruhannya, memang semua komen memuji beliau. Apa komen korang pula? Jangan lupa like, share dan juga subscribe. Terima kasih.